Seorang peniaga barangan lusuh dihadapkan ke Mahkamah Session Aikro hari ini atas pertuduhan melakukan kianat api dengan membakar 3 buah kereta pada 12 September lalu. Tertuduh En Ban Yong, 37 tahun, bagaimanapun mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Nariman Badruddin. Mengikut kertas pertuduhan, tertuduh didakwa dengan niat melakukan perbuatan membakar menggunakan minyak petrol dengan mengetahui perbuatan itu berkemungkinan akan menyebabkan kerosakan kepada 3 buah kereta milik Kuan Zheng Hao, Liu Teng Yap dan Goh Sui Kian. Kesalahan itu dilakukan bersebelahan padang di Jalan Jasa Merdeka 18, Taman Datuk Tan Bicik Karim, Batu Berendam, Melaka pada jam 10.55 malam 12 September lalu. Sabit kesalahan, tertuduh boleh didakwa di bawah Seksyen 435 Kanun Kesesaan yang memperuntukkan hukuman penjara 14 tahun dan hendaklah dikenakan denda jika sabit kesalahan. Terdahulu, prosiding pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya N. Shifa Shanggari mencadangkan jaminan RM15,000 kepada tertuduh. Tertuduh yang diwakili peguam Long Men Si bagaimanapun merayu agar jaminan dikurangkan kepada RM7,500. Mahkamah kemudian membenarkan tertuduh diikat jamin RM7,500 dengan seorang penjamin dan menetapkan 21 Januari depan sebagai sebutan semula kes. Sebelum ini, Melaka hari ini, MHI melaporkan 2 individu ditahan kerana bertindak gila dengan membakar 3 kereta jenis Bentley, Ford Fiesta dan Hyundai Accent untuk membayar hutang alung berjumlah RM500,000.